Renang, tonglai akhek tonglai mat mani tu ye tonglai pia sisa sayek nari. Akhek kacang, nombai kacang. Ini tonglai mon bapang bawa. Ini ingce song keha kuno parti ni ya. Song tunggu keha samas ni tu ye samas ni hukar bawa song asuk aye. Sudu cini omor pun ya. Omor pun potong, ompi ni potong, monu ni potong, korbu ni potong. Bodi ye song zatto sudu ni keha keha ke ni ye mual sudu blue samas. Sudu ni terlalu banyak song kau tunggu layu. Budi juga tu, malah layu, mampu mana bersama jenis hamas ini kita nak, jenis hamas tu kita cuci kari mana, abah ini bapak dahulu jenis cincok saling mempandang, ambo ya, bisnes kita nak jenis rai, capia, ini berbina, port mai tu mereka tu, asin mai punya, bang besar, yang semua cincok saling mereka betah kerja mana, yang semua tiada, kau kian, ini cum, pro, hamas pati kas korai perisod ni kita. Tikrama komiti halo. Sejam 20 kamera berkah oleh thaman ini sini bruni taraf thike PGT nafas yang alis orang kau PGT department itu ye jatuh sini semas potirau alis orang kau moni tarik ini bano ros rawat cium bahasa ye. Ek tu gonta mutton sini alis orang payah 20 kamera blues hamprodai no PGT taraf thike department sosono pun ada itu ye bawa je cium. Roh, kau itu kau sama, alisona tini cuma sudah lalu, tuh lagi. Okay, ada nombor. Cuma tini, sebuah wa sini kasurai polis ni, mereka dalam di komuniti halo. Cuma di samasno, di kango, tangan kiri cuma samasno kerak kiri tu jangan nak. Abang bapa anda sejuk tini kau masalahmu, kebis kango, sini. Zatto, rotin kokwa sahaja mungkin sih. Bisa kau cuci zatto nak apa kerja? Ya, biar tengah kerja hingga ia cuci semua zatto agak ke mana ia zatto no. Eh, ia salah jaga jinii. Bisa kau tak kahama ke tu nak semua zatto agak ke mana? Bini tolong tu ya boleh. Bini tolong ni ya boleh kerja. Cuci tangan mana ia cuci lawa zatto no. Kau tengah kau apa kerja lagi? Kecini bisa kau je PTG doktor. Abang nama cium, kahamak he, naik lagi aja ni bis kamu kahamak iye, sabun tak ma, info iye, awak salah naik kau kereta ni lor.